Varian VA-50 Blok-20 yang ditawarkan oleh Korea Aerospace Industries, KAI, kepada Malaysia adalah varian yang lebih berkeupayaan dengan kemampuan melaksanakan air-to-air refueling, AAR, berbanding pesawat sama yang digunakan di rantau ini. Varian ini pun, jika dipertingkatkan lagi boleh menjadi varian MRCA, Multi-Role Combat Aircraft. Pihak Defense Security Asia mengesahkan bahwa syarikat Korea Aerospace Industries, KAI, telah menawarkan varian V-50 Block 20 dalam tender Kementerian Pertahanan untuk memperolehi 18 buah pesawat Fighter Lead in Trainer, Light Combat Aircraft, FLITLCA. Perkara itu disahkan oleh Maj. B. Mo Iswandi Mo Sarif, Ketua Pegawai Keuangan, CFO, Kemalak Systems SDN Bhd, yang merupakan rakan kerjasama tempatan bagi syarikat pembuat pesawat dan pertahanan Korea Selatan itu. Sekiranya pesawat V-50 Block 20 terpilih, Malaysia dan TUDM adalah negara pertama rantau ini yang menggunakan varian V-50 Va Blok 20 yang turut dilengkapi dengan kelengkapan untuk melakukan pengisian minyak di udara, air-to-air -air refueling, kata beliau kepada Defense Security Asia. Sekiranya pesawat V-50 terpilih sebagai pesawat FLITLCA pilihan TUDM, maka varian yang akan digunakan olehnya adalah berlainan daripada yang digunakan oleh tentera udara Thailand, T-50TH, Filipina, V-50, dan Indonesia t i Kemampuan untuk melakukan pengisian minyak di udara merupakan antara spesifikasi yang ditetapkan oleh TUDM. Tentera Udara Filipina menggunakan 12 buah pesawat Fa-50 dalam varian leca manakala Tentera Udara Thailand pula mengoperasikan 14 buah varian T-50 termasuk 2 buah yang dipesan daripada Kai baru-baru ini. Tentera Udara Indonesia juga menggunakan kira-kira 22 buah pesawat T-50. Pesawat Fa-50 Block 20 yang ditawarkan oleh Kai kepada Malaysia adalah varian yang lebih berkemampuan karena ia telah dinaik taraf dan dilengkapi dengan pelbagai kelengkapan bagi membolehkan ia melaksanakan pelbagai misi dan operasi, selain melatih juru terbang. Menurut Mo Iswandi, pesawat Fa-50 Block 20 yang ditawarkan oleh Kai kepada Malaysia secara amnya dilengkapi dengan pelbagai kelengkapan canggih seperti sniper advanced targeting pod, 20 mm gun, peluru berpandu M9, GBU 12 LGB integration, GBU 38 JDAM, joint direct attack munitions dan peluru berpandu AGM 65 Maverick. Selain itu, pesawat F-50 Block 20 itu juga akan dilengkapi dengan kemudahan air-to-air -air refueling probe, AAR probe, untuk melakukan pengisian minyak di udara dan Link 16 Block Upgrade 2. Kemudahan AAR probe itu akan memastikan pesawat F-50 Block 20 itu berkemampuan beroperasi pada jarak yang lebih jauh dan lebih lama. Selain itu katanya, terdapat juga option untuk kerja-kerja menaik taraf yang boleh dilakukan pada masa depan karena perkara yang akan dinaik taraf itu masih di dalam proses pembangunan pada ketika ini oleh KAI. Antaranya, termasuklah 300 gelen eksternal full tanks dan kemampuan beyond visual rank, BVR, dalam bentuk peluru berpandu udara ke udara M120, AMRAAM. Sedikit lagi penambahbaikan dan naik taraf pesawat Fa-50 Block 2 yang ditawarkan oleh KAI sudah boleh dikategorikan sebagai pesawat MRCA, Multi Role Combat Aircraft. Semalam, Mo Iswandi memberitahu Defense Security Asia bahwa KAI juga bersedia untuk mewujudkan final assembly line bagi pesawat Fa-50 itu di Malaysia, sekiranya pesawat itu terpilih dalam tender FLITLCATUDM. Tawarkan untuk mewujudkan kemudahan pemasangan akhir pesawat F-50 itu di Malaysia adalah sebahagian daripada program Industrial Collaboration Partner yang ditawarkan oleh KAI bersama-sama rakan kerjasama tempatannya, Kemalak Systems. Buat pertama kali, Malaysia akan memiliki kemudahan pemasangan akhir pesawat pejuang. Kemalak Systems telah mencadangkan kepada KAI untuk mewujudkan kemudahan pemasangan akhir pesawat V-50 itu di Malaysia dan KAI telah bersetuju dan menyertakannya di dalam tawaran mereka kepada Kementerian Pertahanan, kata Mo Iswandi. KAI telah bersetuju untuk melabur, invest, dalam usaha mewujudkan kemudahan pemasangan akhir pesawat V-50 di Malaysia itu, tetapi keputusan akhir terletak di tangan kerajaan. Secara keseluruhannya, kewujudan pusat pemasangan pesawat V-50 di Malaysia akan memberikan kesan positif kepada negara keseluruhannya dan usaha Malaysia untuk menguasai teknologi tinggi terutamanya yang berkait dengan penerbangan, kata beliau. Selain pusat pemasangan akhir pesawat V-50 itu, syarikat Kai juga menawarkan untuk mewujudkan pusat maintenance, refurbishment and overhaul, MRO, untuk pengguna pesawat itu.